Sambungan daripada, okay, ini sambungan daripada tadi tu. Cabut kabel ni dulu. Okay. Buka cover tepi ni. Okey, datanglah cover ni. Mesti buka, ada yang ada market 3 segi ni, ini saja buka. Okey. So, 1 screw. 2 screw. 3 screw. 4 screw. Saya buat konektor tu. Okey, buka skru ni. Ini dah skru je. Okey. Okey. Satu lagi. Satu lagi skru kat sini. Okey. Dah boleh tarik keluar ni. Okay. So, kabel tu kat sini lah. Buka clip tu. Okey, betul dah boleh tarik. Okey, bawang. Ada buka atas lah. Ni yang kabel yang bawah tu lah. Yang hijau ni. Ha, so tarik. Lepas tu sini tarik sekali ni plastik ada di lock. Ada lock sini. Pakai jas pencopi dia keluar. Cungkirkan dia. So masukkan dia balik kat lubang tu. So, yang ini.